Aloha, assalamualaikum, sawadikah, jumpa lagi dengan Nana di Nana Subah Puan Channel. Hari ni kita duduk di Batong. Ha, ni Batong. Selamat datang ke Batong. Ha, ada gapo sini nampak tayar banyak. Tengok tayar tu. Ha, tu dia. Bunyi kata hari ni ada gapo nama? Badu kereta, kereta off-road deh. Kereta 4x4 lagu mana 4x4 nanti kita tengok dalam deh. Ah, nampaknya kereta siapa dah? Kereta off-road. Orang panggil off-road dah deh. Kereta tayar tinggi deh. Ah, nanti kita nak tinggi tengok dalam pula. Oh, ni lah pada orang badu keretanya. Oh. Bunyi kata, hari ni ada lagi Malaysia ramai juga. Mari badu kereta 4x4. Tengok ni. Ni ialah grup Malaysia, grup off-road dari Malaysia ni. Ha, tengok hebat-hebatnya kereta dia. Kalau-kalau rumah kita macam kereta pegawai gitu dok. Kenapa dadu boleh tang. Oh, ni tengok ni. Ha, eh. Bukan migrasi. Takut. Ada tengok ni. Yo, Land Rover. Gagah lagu mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang nama apa? Nama Wan Hasan. Wan Hasan, mari dari? Dari Kota Baru, Kelantan. Kota Baru? Oh, dekat sangat kan Kota Baru dengan sini deh. Ya, ya, ya. Sanggup masuk le bukit main nak badu gun ini? Ya, ya, ya. Badu apa dah? Badu Challenge 4x4. Lama mana orang Malaysia mari? Dalam 10 butir le lobo. 10 butir ya, ya, ya. Ni? Oh, ya, depan ya. Ni ya belakang ni? Ya, ya, ya. Nampak gagah. Gagah molek deh. Gagah molek. Gagah molek. Oh, ni ada buat badu ni? Ha. Apa badu dok? Tak badu. Apa? Tok guru dalam ni. Jadi penonton ya, penonton. Ah, penonton. Apa jadi tok guru dok? Ya, ya, badu ya. Diri. Ya, ya, ya. Okey. InsyaAllah deh. InsyaAllah. Rasa ke mana? Mari di sebelah Thailand. Rasa ni kita hibur lah, kita suka lah. Suka deh. Ha. Takut dok? Kenapa tu? Takut dok? Tak takut. Takut dok? Tak takut. Kalau takut tak apa. Tak apa. Memang tak takut lah. Gogi dah. Gogi. Gogi. Ya, ya, ya. Temari ni kira suka-suka dengan kampus ini lah. Ya. Lepas tu nak pergi lepas ni, pergi mana? Nak pergi jalan ke mana? Paling tak. Mari round-round sini lah. Mari makan-makan ke apa kan. Oh, ha, tengok kawasan ni banyak ya, ya, dah. Makannya dah. Ya, makannya banyak. Okay. Makannya pelik-pelik pada Malaysia kan. Pelik-pelik dah. Ya, ya, terima kasih banyak. Sama. Ya. Okey, nanti kita nak pergi tengok kereta ni hok baru siapa ni. Tengok ni. Oh, besarnya tayar. Kalau buat galo sedap berkali deh. Oh, ni. Oh, nampak ganas deh. Ganas tengok tayar ya ni, ya bunga ni. Ni. Ha, tu dia. Tengok ni. Ni kereta siapa? Wait, break, hey, break, break. Nanti kita tengok ya waktu go deh. Ya waktu go dulu deh. Oh, jatuh dah. Jatuh dah. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Dari mana ni kereta? Ni pada Palah. Palah. Oh, ya. Ramai dah buat Palah lagi. 15. Atas gapo tek? Okay, badu gapo tek esok? Esok badu sing tuai kat Bilang Wan. Oh, tak tahu. Kipan tak tahu. Tak tahu. Kipan miru. Oh. Kalau benar bagi dua deh. Dah. Dipabikin deh. Oh, tu. Kau benar pang celong kun deh ya. Tu. Mak ramai dak lagi? Oh, paman 30 kon. Oh, 34 orang. Okay. Apa buah kereta? Ah, 30 orang. Yeah. 30 orang. Oh. 30 orang mari. Yeah. Badu? Badu 7 orang. 7 orang. Ah, tak apa, nanti kita jadi kunci tepi ni deh. Hei, tengok-tengok tayar yo. Apa yo cedek banyak gitu? Oh, berapa menteng ah, pecah. Oh, kalau pecah jalan nanti tukar lalu. Pecah jalan pecah pada. Pecah kedok. Tengok ke tayar yang bunga pecah kedok ape? Pecah yo lopak yo kedok. Loh. Ah, esok nak terang naik teh. Ah, dah. Lom, tak patah kaki dok. Gatung kejak. Gatung kejak. Okey, lah ni kita jumpa dah dengan buah besar Malaysia. Oh, buah besar kedah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, boleh tahu nama? Cikgu Yi. Cikgu Yi. Dari? Kota Baru. Kota Baru. Kita mewakili kelab Land Rover Kelantan. Oh, jadi set ini mari Kota Baru belakang ke kan? Oh, Kota Baru belakang. Kita ada 2-3 biji mari. Oh,
rasa kan benar dek esok. Ha, insyaAllah. InsyaAllah. Oh, kalau capur dalam sekali, Malaysia lah. Tu, ha. Dalam 70 buah. Tapi dek kata Malaysia kalau dia lagu ni dia bukan kata tinggi supaya ada. Ada dek. Dia tinggi tapi dia kuat. Kuat eh. Ha, nanti kita tengok kuat lagu mana. Okey, apa masuk badu tek ke? Kita mari merai dulu tengok keadaan macam mana. Ini kali kedua kan? Oh, kali yang kedua dah. Ha, so kita tengok keadaan macam mana. Ah, bunyi kata dia mau buat gapo nama untuk sumbangnya juga eh. Ya. Lagu mana cuci itu? Ah, tu baguslah sumbangnya untuk nak menjayakan majlis kan? Ha, kita buatlah. Kita bantulah. Bantu okey. Ah, sekurang-kurangnya bantu dari segi moral, dah sedikit kawangan sikit gitu. Tanda kita bersahabat. Ha, sama-sama Islam, sama-sama Melayu. Jadinya kalau Melayu tak tolong Melayu, biar nak tolong. Betul. Ha, gitu. Terima kasih banyak weh. Semoga berjaya. Okey. Yo. Okey, nampaknya dah ramai orang kampung duduk tengah mari deh. Tapi bukan kata sekat madu dah. Ha, tengok ni. Orang kampung ramai pakak mari nego juga deh. Ha, tu tengok jual gapo. Ada mi. Ah, ni nego orang kampung sini. Oh, locing ada locing. Ni ada buah dah. Oh, jago makan. Tengok ni jual jago makan. Original jago makan. Okey, inilah hari ni hari yang daftar. Ha, hari pertama. Siapa tak mari lagi boleh mari esok mula nak badu dah. 4 kali 4. Ha, nanti tengok esok kita nak terang naik ketotek. Ha, ada lagi 9, 10, 11. 3 hari je. Ha, cepat-cepat. Siapa nak jumpa Nana mari dah. Okey.